Assalamualaikum. Jadi nak nak setting page, kita kena download page book Facebook apa ya? Page manager. Okey, yang ni ya, yang atas. Klik, kita install dan kita open dia. Okey. Jadi kat sini kita ada page lain. Kalau ada page lain, kita boleh pilih lah page lain ni. Okay, contohnya surau Haji Batu, Haji Jah Batu Hitam ni, saya dah letakkan beberapa admin lah. Jadi nak tengok tu, kena klik kat bawah ni. Yang kat bawah ni, setting. Lepas tu kita scroll down sampai kita jumpa page setting. Page setting, and then kita jumpa edit page role. Sini saya dah letak dah beberapa admin, iaitu Jihad Islam, Amir Alek, Aziz Izwan dan saya. Jadi kalau nak add, kita add person to page lah. Lepas tu kita letak password Facebook kita. Okay, password salah ya. Okay, jadi kat situ ada step dia lah. Okay, itu saja daripada saya.